Menjelang Ogos ini, semua 562 pusat pemulihan dalam komuniti PDK di seluruh negara akan dibuka semula selepas ditutup akibat pandemik COVID-19. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Sri Rina Harun berkata, kesemua PDK telah diminta mematuhi SOP ditetapkan Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan. Total PDK kita 562 PDK di seluruh Malaysia dengan jumlah pelatih yang kita ada hampir 21,000. Dia 21,000. Jadi jumlah sebenarnya 20,303. Jadi yang kita akan buka ini sudah pasti ada SOP-SOP tertentu yang perlu diikuti berikutan dari PKPP yang kita ada sekarang ini, dan ianya dalam proses untuk kelulusan daripada pihak Kementerian Kesihatan. Pada majlis interaksi bersama program PDK ini, Datuk Sri Rina memaklumkan sebanyak RM3.4 juta diperuntukkan kepada PDK di Pulau Pinang. Ia bagi menampung allowance pelatih orang kurang upaya, sagu hati penyelia dan petugas serta pengurusan premis termasuk utiliti. PDK merupakan satu strategi dalam pembangunan komuniti setempat bagi pemulihan, latihan, pendidikan, penyamaan peluang dan integrasi sosial OKU. Alhamdulillah.